Assalamualaikum. Rumcak so tayo pa yun. Nice mas kandi ko. Yang nang itaw pa video na. Ligim na daali. Daali mo pang din. Doo. Ya. Doo mong alu so nga. Doo mong alu. Aro yadi rasan. King chili ko din. Ang anak so na cha imes wata buat jam. Mo ya ko naro ba. Unci cha tayo nga. Buat nong jah jalak cha namat jaman. Kota cha kaya ingam. Dari mana? Jojo video ko nak sung yang bom. Cai nang aku tahu je. Tak cak sum semua tu yang yang betul betul. Tu oh alu tu. Sung si, yang betul pun tak lagi. Bang em bang em mukbang kapan? Pasti masih suka kena. Yang aku tu, macam tu ha. Bila aku makin suka, suka. When normal jadi aku suka. Ayo cak sah jual ni cantik cik, cik yang halim. Semua berhati agak. Ayo cik tu lah, cak sah ting ting mac. Tak suka muka tangan dia. Ya, bela. Kerap tak kasih makan. Tak ram. Bicara kunci ada satu game nak cakap macam ni ham. Betul muda.
Video unit na kini mang malam ni ang sakina na tuta ba tutpling ako sugala ha bila siya na Kahay pengang, cajo, aku makan kena nau, aku cakap kau, aku belum tu sejak, aku pas hari waktu nampak dah, aku dah buka jok, membuat ni sah, ni menyam, macam tu jok, macam aje jok ni tu, semua dah, aku cakap dia, dia menyam pengang, video kau dia yang tu dah nak, nak simak sekarang tikun, aku video kau ni soalnya, betul, bye bye.